Terima kasih, Puan Pengurusi. Saya ingin merujuk kepada muka surat 246B23, kod 050100 dan juga muka surat 254, kod 07200. Saya ingin menarik perhatian YBYB sekalian perbelanjaan antara dua kod ini. Kod 0500 adalah alam sekitar. Ini adalah berbelanjaan untuk Jabatan Alam Sekitar. Sebanyak 115.45 juta ringgit. Manakala kod, kod 07200 pengawal seliaan alam sekitar adalah berbelanjaan untuk membayar satu syarikat konsesi swasta di bawah uh, yang dipanggil PSTW, di bawah environmental quality monitoring program sebanyak 86.7 juta. Saya telah pun berkali-kali membangkit dalam dewan yang mulia ini sejak penggal yang lalu bahawa kerajaan perlu merunding semula perjanjian konsesi EQMP. Perjanjian konsesi 15 tahun ini ditandatangani pada tahun 2017 dengan jumlah nilai 952 dua juta ringgit. Objektif asal EQMP adalah untuk melapor status kualiti alam sekitar, menyedia input bagi penguatkuasaan JAS dan juga memberi amaran awal pencemaran. Walau bagaimanapun, daripada pengalaman insiden Sungai Kim Kim, saya mendapati bahawa EQMP tidak mencapai objektifnya. Selain itu, EQMP juga tidak banyak Uh, membantu dalam tindakan penguatkuasaan JAS. Kurang daripada 5% tindakan penguatkuasaan JAS adalah berasal dari amaran EQMP. Mengapa kita perlu bayar 6 hingga 80 lebih juta setiap tahun kepada satu syarikat swasta yang tidak mencapai objektif utamanya apabila JAS tahun demi tahun tidak mendapat sokongan kewangan yang mencukupi untuk menjalankan tugas mereka dalam pengawalan pencemaran. Jangan kita kera dihutam disusukan. Anak sendiri mati kelaparan. Jika menteri pergi cawangan-cawangan jas, menteri akan mendapati bahawa jas tidak ada peralatan yang mencukupi. Kenderaan tak, tak cukup. Kadangkala perlu pinjam daripada PBT untuk operasi dan lain-lain. Ini adalah kenapa saya mula mengkaji semula perjanjian konsesi EQMP pada tahun 2019 masa saya masih lagi menteri. Supaya kita boleh menjimatkan duit daripada rundingan semula EQMP dan salurkan penjimatan ini untuk memperkasa dan meningkatkan jentera jas. Malangnya saya tidak dapat habiskan rundingan semula sebelum langkah Sheraton. Saya telah sendiri baca perjanjian konsesi sendiri, begitu tebal, 8 cm. Perjanjian ini memang ada exit clause, dia juga ada dan hanya Kira-kira uh, 25% bayaran tahunan yang kita kena bayar adalah fixed cost Ia bermaksud bahawa banyak rang untuk rundingan semula Penjimatan dari rundingan semula adalah sekurang-kurangnya saya kira 20 juta setiap tahun Oleh itu Puchong sangat berharap bahawa menteri boleh mulakan balik rundingan semula Dan jika berjaya ini dapat memberi suntikan ke kewangan yang sangat besar kepada JAS Tanpa melibatkan lebih banyak duit rakyat Seterusnya, uh, Puan, uh, Puan Pengurusi, saya ingin merujuk kepada muka surat 248B23 Kod 071200 MGTC yang diperuntukkan RM4 juta. Ringgit. MGTC telah pun dijenama semula dari uh, Malaysian Green Technology Corporation kepada Malaysian Green Technology and Climate Change Centre pada Oktober 2019. Tujuannya adalah untuk menjadikan uh, MGTC pusat perubahan iklim negara National Climate Change Center. Salah satu peranan baru untuk MGTC adalah untuk menjadi badan penyelarasan tindakan perubahan iklim antara pelbagai kementerian dan kerajaan kerana isu perubahan iklim itu adalah multifaceted dengan izin. Pucuk ingin tahu adakah MGTC telah pun memainkan peranan ini? Siapakah sekretariat untuk Malaysia Climate Change Action Council? Selain itu, Pucuk juga ingin mendapat status terkini kerjasama di bawah inisiatif UK Partnering for Accelerated Climate Transition Cooperation, UK Seterusnya, saya ingin merujuk kepada muka surat 254 P23 Kod 13900 Rancangan Kawalan dan Isyarat Bahaya Banjir. Pucuk ingin mendapatkan status terkini pelaksanaan program ramalan dan amaran banjir Prap. Untuk makluman dewan yang mulia ini, Prap telah pun diwujudkan selepas banjir besar di 8 negeri pada Disember 2014 yang merekodkan 25 kematian, 500 ribu orang perpindahan dengan kos kemusnahan 3 bilion ringgit. Antara objektif Prap adalah untuk meningkatkan keupayaan sistem amaran dan hebahan kepada orang awam dari 6 jam hingga dua hari lebih awal untuk banjir monsun dan satu hingga tiga jam lebih awal untuk banjir kilat. Tetapi rasanya banjir-banjir besar yang berlaku uh, sekarang masih lagi berlaku tanpa amaran. Pucung ingin mendapatkan perincian projek ini berapa telah pun dibelanjakan. Adakah projek ini telah pun gagal mencapai objektif asalnya? Uh, yang terakhir, muka surat 255, kod 80000 projek pembentungan negara pucuk ingin tahu apakah status terkini langat centralized sewage project itu saja terima kasih yang berhormat Pucung. saya campur yang berhormat kemaman